Atan Dikas aktivis politik mohon kerjasama dan juga pertolongan rakyat Sabah. Tolong share, repost dan viralkan VTT ataupun video ini kerana ada sesuatu yang amat penting kita nak jelaskan kepada rakyat Sabah berdasarkan kepada fakta dan data yang sebenar bukan daripada ucapan seorang wakil rakyat YB Armizan Muhammad Ali yang ucapannya hanyalah retorik politik semata-mata. Kita mahu lawan retorik politik dengan fakta dan data. Maka saya akan respon kepada kenyataan YB Armizan Ada tiga perkara penting yang saya akan respon Anda dengar dahulu apa yang dilontarkannya Maka Atan akan jawab satu persatu Masalah air elektrik jalan raya ini Tak boleh selesai dengan air liur saya tuan-tuan dan puan-puan Tak boleh selesai dengan air liur YB Petong Tak boleh selesai dengan air liur mantan-mantan ketua menteri yang bercakap, berucap sana sini habis pentas dia jalan keliling sana semua, dia ukur tak boleh selesai, masalah ni boleh selesai dengan apa? dengan hasil negeri yang bertambah supaya kita boleh belanja peruntukan, selesaikan masalah rakyat itu yang penting, tiada peruntukan tiada hasil, jangan cerita siapa juga yang dipilih tak akan dapat selesaikan masalah kalau hanya berucap Sejak. Anda sendiri telah mendengar beberapa perkara Yang pertama, dia katakan masalah air, elektrik dan juga jalan raya ini Tidak akan selesai dengan hanya air liur Saya bersetuju seribu peratus Bukan setakat air liur YB Peto tidak akan selesai masalah tiga serangkai Air liur YB Armizan yang berdiri dan bercakap dengan mikrofon macam Atan ini serta air liur dicampurkan air liur Haji Ji, Masidi dan barisan kabinet Sabah Isu air, jalan raya dan elektrik Tidak akan selesai dengan air liur mereka Maka apa perlu bertindaknya kerajaan Ji Aris pada hari ini Saya nak jelaskan yang pertama Mana pergi peruntukan 6 bilion Kerajaan Sabah meminta berhutang Berpinjam 6 bilion Sebahagian besar daripada 6 bilion ini adalah untuk menyelesaikan isu air dan pembentungan. Saya nak bertanya kepada Armizan, sudah selesaikan isu air? Tidak. Isu jalan raya di bumi Sabah keseluruhannya bertambah teruk dan tenat. Sudah selesaikan? Malahan jalan raya di daerah Papar tempat kamu dan kamu wakil rakyat MP Papar Adakah jalan raya dipapar macam mana jalan raya di negara Amerika kelas pertama ataupun jalan raya seperti kawah bulan? Ini Armizan terlupa mungkin dia nak nampak atau pun buat-buat lupa diri. Yang ketiga, isu karan pun akan masalah sama juga tidak selesai juga. Peruntukan daripada pinjaman 6 bilion tidak selesai isu air. Kemudian ada lagi pinjaman 300 juta seperti mana Masidi Menteri Kewangan jelaskan untuk menyelesaikan air pun tidak selesai. 3 juta peruntukan yang Anwar umumkan tahun 2023 untuk UMS pun tidak selesai. Ketiga-tiga peruntukan ini, pinjaman termasuknya 6 bilion, apakah masalah tiga serangka ini sudah selesai. Haji Ji pula lagi ber berucap dan menyatakan beberapa minggu yang lalu Selesai akan cuba selesaikan akan buat penyelesaian isu air selewat-lewatnya pengujung tahun 2025. Permisnan saya nak bertanya. Kamu sudah menjadi kerajaan 4 tahun 7 bulan. Hanya ada tinggal 5 bulan lagi sebelum pembubaran Dewan Undangan Negeri Sabah kali ke 16 dan akan adakan pilihan raya umum ke-17. Saya nak bertanya boleh selesaikan lima bulan untuk isu air seperti mana YB Ketua Menteri Haji Ji cakap boleh empat tahun tujuh bulan tak boleh lima bulan boleh ini apa punya logik akal begini ini kerja supomen pun tidak boleh ba ni jangan kuat temberang kau yang kedua saya nak respon kata Armizan masalah ini boleh selesai dengan apa hanya dengan pendapatan kerajaan negeri yang meningkat Supaya boleh memberikan pulangan kepada rakyat peruntukan itu untuk selesaikan masalah-masalah rakyat. Ya Betulkah? betul Baik, mari kita telusuri satu persatu. Rizab kewangan negeri Sabah bertambah. Daripada setahun ke setahun, penambahan lebih kurang sekitar satu bilion. Baik, Diumumkan oleh Kerajaan Negeri Sabah Bahawa income kita, Kerajaan Negeri sudah ada 6 bilion lebih Ataupun 7 bilion Daripada tahun 2020, 2021, 2022, 2022 sampai 2025 Penambahan 1 bilion, 1 bilion Dan ada jumlah nak 6 bilion lebih lah yeah. So 6 bilion lebih ni Yang pertama, mana datang puncak 6 bilion lebih ni? Pada tahun 2018 apabila warisan jadi kerajaan, Syafi'i telah mewujudkan satu perkara iaitu 5% daripada sales tax Petronas, bahan-bahan petroleum, produk petroleum dikenakan sales tax 5% daripada 5% itu anggarannya adalah sekitar 1.5 bilion sehingga 2.2 bilion. Inilah dia punca dia datang tapi hasil itu dinikmati sampai ke hari ini Waktu kerajaan JRS Usaha daripada warisan Bukan daripada Haji Ji Bukan daripada JRS Jadi penambahan itu signifikan ada Tapi hasil dibuat daripada kerajaan dahulu Cuba tolak balik Kalau tidak ada syafi'i minta Hanya pendapatan sekitar 4 bilion lebih saja dengan pendapatan tinggi yang kedua, pendapatan tinggi pun masih juga kamu tidak mampu laksanakan tiga serangkai. Kamu temberang saja. Dengan peruntukan tinggi, dengan income tinggi boleh selesaikan balik. Sudah selesaikah? Bangga sangat hajiji pergi sana pergi sini umumkan tujuh bilion. Sudah selesai ketiga serangkai? Saya nak tanya kamu. Sebab itu saya katakan kamu yang berucap retorik YB Amizan bukan orang lain, bukan pembangkang. Kamu ada kuasa, Haji Ji ada kuasa, kerajaan JRS. Tapi kuasa itu tidak mampu kamu laksanakan pembangunan kepada rakyat. Itu belum lagi termasuk tentang KDNK negeri. Yang paling tinggi diperolehi iaitu semasa kerajaan warisan. Dua tahun, 2018 dan 2019. 2018 85 bilion 2019 85.6 bilion sewaktu kerajaan JRS daripada tahun 2021 2022 2023 berapa income untuk KDNK paling tinggi pun 2023 83 bilion 83.2 bilion bermaksud dia kamu jadi kerajaan sudah hampir 4 tahun 5 tahun pun belum capai apa yang 2 tahun warisan lakukan KDNK tinggi. Itu pun kamu nak katakan kamu hebat, kerajaan DRS hebat, bawa pembangunan, bawa pelaburan, bawa income. Banyak nak pulangkan kepada rakyat, temberang saja pulang apa? Jalan raya macam bulan punya jalan. Dan yang ketiga terakhir saya nak react dia katakan siapapun yang dipilih tidak akan selesai isu ini kalau bercakap berucap retorik. Saya bersetuju. Contoh dia macam Mak Arminzan lah, macam kamu sendiri. Kalau bercakap retorik tanpa fakta dan data, tanpa maklumat sebenar, hanya cakap politik, hanya gulak-gulak pilihan raya, tidak guna Armizan Kamu mesti bercakap atas kejujuran dan keikhlasan sebagai wakil rakyat. Pengangguran 181,400 pengangguran sekarang di bumi Sabah paling tinggi. Income KDNK rendah. Apa lagi? Kos sara hidup yang melambung tinggi. Perjanjian MN63 warisan usahakan. Haji Ji ada usahakan. Dan banyak lagi seribu satu perkara lagi. Tapi kamu tidak nampak. Sebab apa, apa kamu tidak nampak? Sebab kamu dulu ada jawatan pengurusi kan, JLC kan? Saya dah report polis kepada kamu. Apa macam? Polis sudah panggil kamu? Okey? Jawab, bye-bye.